What up, gangs? Hello! Welcome back to my channel. Sorry sangat-sangat sebab minggu lepas tak ada video baru. Tapi hari ni kita akan buat unboxing. Tada! Redmi Note 9S. Stop. You are watching Anis on TV. Don't forget to click subscribe and bell button. Xiaomi Redmi Note 9S ni ada 6GB memory, 128GB storage dan berwarna grey. Ia hanya boleh didapati dengan harga RM800.99 sahaja. Jom kita buka. Kita nak bagi pasang dulu. Ciao. 15 minutes later.
korang tengok kan satu-satu saya punya video tu. Jadi, apa saya nak uraskan kat sini ialah phone ni sangat berpatutan. Dan sebenarnya kan, phone ni murah tau. Dengan apa yang feature-feature yang dia bagi kat dalam phone ni. Jadi memang terbaik lah. So korang boleh dapatkan sekarang. Ataupun bila-bila lah. Okay? Jadi, thank you for watching. Dan don't forget to subscribe. Bye. Jumpa minggu depan. Ciao.